Assalamualaikum guys. Hari ni ada buka kedai Air Syuib tu dekat Bangi. So saya datang daripada Sepang nak ke sana lah, nak try air apa, Bumblebee. So tengok tadi ramai gila guys. So kita tengoklah dapat ke tak. Katanya tutup pukul 12. So kita tengok eh. Nanti Bayim tunjuk. Ramai gila. Stay tune guys. Guys, ramai gila guys. Bisa. Dari sini sampai sana. Situ kedai dia. Jauh. Sampai-sampai beratur panjang gila. Sekali staff tu cakap habis, tutup. Weh, besok lah.